Bismillahirrahmanirrahim. Saya Mat Syahri Saripan di Malam Pengarah Berita TV RTM. Bagi pihak Jabatan Pemilihan Malaysia dan Radio Televisyen Malaysia, saya terima kasih banyak kepada pihak Bubbles O2 yang sudi memberi sumbangan kepada frontliners kami, wartawan-wartawan dan juga juru kamera kami sempena PKP ini, dan kami amat menghargai atas sumbangan ini. Terima kasih Bubbles O2. Terima kasih Bubbles O2.